Majlis Tilawah dan Menghafaz Al-Quran Peringkat Antarabangsa MTHQA ke-61. Qari dan Qariah Malaysia Abdul Khair Jalil dan Norfahato Fairuzah Panut masing-masing diumumkan Johan kategori Tilawah. Abdul Khair memperoleh markah 93.02%, manakala Norfahato Faizurah meraih 87.05%. Kedua-dua mereka membawa pulang hadiah jongkok emas bernilai RM70,000, wang tunai RM40,000 dan piala iringan disampaikan Sultan Perak, Sultan Nazrin Shah yang berkenan berangkat ke majlis itu. Naib Johan Qari pula milik Yasini Bikausa dari Algeria. Beliau membawa pulang hadiah wang tunai RM30,000. Manakala tempat ketiga dimenangi Qari Maghribi, Ilyas Lam Hayuni yang menerima wang tunai RM20,000. Manakala bagi Qariah pula, Wardatun Nisa Hassa dari Indonesia muncul naib Johan. Dan tempat ketiga dimenangi Qariah Thailand, Karima Hayi Baharing dengan masing-masing turut membawa pulang hadiah wang tunai RM30,000 dan RM20,000.